بسم الله الرحمن الرحيم نزول الغيث بدعواتهم نزول الغيث بدعائه صلى الله عليه وسلم أخرج البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا دخل المسجد يوم الجمعة من باب كان وجاها المنبر ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما فقال يا رسول الله هلكت الأموال وتقطعت السبل فادع الله لنا يغيثنا قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه فقال اللهم اسقنا اللهم اسقنا اللهم اسقنا قال أنس رضي الله عنه ولا والله ما نرى في السماء من سحاب ولا قزعة ولا شيئا وما بيننا وبين سلع من بيت ولا دار قال فطلعت من ورائه سحابة مثل الترس فلما توسطت السماء انتشرت ثم أمطرت قال والله ما رأينا الشمس ستا ثم دخل رجل من ذلك الباب في جمعة المقبلة ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يخطب فاستقبله قائما وقال يا رسول الله هلكت الأموال وانقطعت السبل ادع الله يمسكها قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال اللهم حوالينا ولا علينا اللهم على الآكام والجبال والضراب ومنابت الشجر قال فانقطعت وخرجنا نمشي في الشمس وفي طريق آخر عنده عنه قال فلقد رأيت الصحابة يتقطع يمينا وشمالا يمطرون ولا يمطر أهل المدينة وفي طريق آخر عنده عنه قال فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه وما رأينا في السماء قزعة فوالذي نفسي بيده ما وضعها حتى ثار سحاب أمثال الجبال ثم لم يزل عن منبره حتى رأيت المطر يتحادر على لحيته أخرجه مسلم. Turunnya hujan dengan doa-doa mereka. Turun hujan dengan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Sesungguhnya seorang lelaki telah masuk ke dalam masjid pada hari Jumaat daripada pintu bertentangan dengan mimbar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berkhutbah. Dia menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal keadaan berdiri dan berkata, "Wahai Rasulullah, telah binasa oleh harta benda dan telah terputus perjalanan, yakni oleh kerana tidak ada rumput-rumput di jalanan menyebabkan unta-unta dan unta-unta mereka tak mampu berjalan jauh. Doalah kepada Allah bagi kami supaya Allah menurunkan hujan kepada kami." Kata Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangannya seraya berdoa, "Ya Allah, hujanilah kami, ya Allah, hujanilah kami, ya Allah, hujanilah kami." Kata Anas radhiyallahu anhu, "Demi Allah, tidak kami lihat di langit sedikit pun daripada awan dan setumpuk daripada awan pun tidak kelihatan dan tidak ada sesuatu kosong dan tidak ada di antara kami dan bukit Salak apa-apa pun awan yang terlindung sedikit maupun banyak yang terlindung kosong." Kata Anas radhiyallahu anhu, setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, muncul awan daripada pihak belakang baginda sallallahu alaihi wasallam, yang daripada langit di belakang baginda sallallahu alaihi wasallam sebesar perisai. Apabila awan tersebut telah sampai di tengah langit dan dia mula berpecah, kemudian menurunkan hujan. Kata Anas radhiyallahu anhu, "Demi Allah, hujan berterusan, kami tidak lihat matahari selama 6 hari. Kemudian datang pula lelaki yang sama daripada bab pintu yang sama pada Jumaat yang Jumaat hadapan. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang berdiri memberi khutbah hari Jumaat dan dia menghadap baginda sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berdiri di depan pintu dan dia berkata, "Wahai Rasulullah, telah binasa harta benda, yakni binatang-binatang ternakan mereka mati. Dan jalan-jalan terputus kerana wadi-wadi telah menjadi sungai, tidak mampu mereka berjalan. Doalah kepada Allah supaya menahan hujan."
Kata Anas radhiyallahu anhu, baginda sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangannya seraya berdoa, ya Allah, sedih sekeliling kami, bukanlah ke atas kami. Ya Allah, di atas tanah-tanah tinggi, di gunung-gunung dan di bukit-bukit mendatar yang rendah, dan di tempat-tempat tumbuhnya pokok, yang ini di wadi-wadi, di lembah-lembah. Kata Anas radhiyallahu anhu, terus hujan berhenti, kami telah keluar berjalan di dalam panas matahari. Di dalam satu riwayat yang lain, kata Anas radhiyallahu anhu, sesungguhnya kami melihat awan. Dia awan setelah Nabi doa, kami melihat awan berpecah-pecah di kanan dan di kiri sambil menurunkan hujan, dan hujan tidak menimpa, tidak turun di kepada ahli Madinah selepas Nabi doa. Di dalam satu riwayat yang lain juga dikeluarkan oleh Imam Bukhari rahmatullahi alaih daripada Anas radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat tangannya dan kami tidak melihat di langit sedikit pun daripada awan, maka demi zat yang nyawaku di tangannya, tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam meletak menjatuhkan tangannya sehingga awan telah mula muncul seperti gunung besarnya, dan berterusan Nabi sallallahu alaihi wasallam di atas mimbar, dan tidak pun turun sehingga apabila Nabi turun daripada mimbar, air hujan telah mula menitis daripada janggut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri taufik kepada kita untuk dapat menyampaikan apa yang kena sampaikan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, wa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.